Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita dalam YouTube channel Saka Saham, Saham Aku, Kewangan Aku. Hari ini kita nak sambung kita punya santai lah, kita punya borak-borak santai dengan Cik Amir berkenaan dengan pengalaman beliau menjadi full time trader. Dan hari ini kita buat part 2. Part 2 saya berada di actually dia punya office lah, di office di Shah Alam. Okey, macam biasa sebelah saya kawan lama saya, sekarang dah bergelar full time trader, 4 tahun dah menjadi full time trader. Hari ini kita nak sambung lagi perbincangan kita berkenaan dengan mungkin ada nasihat-nasihat ataupun pengalaman-pengalaman yang beliau nak berkongsi dengan YouTuber, subscriber channel Saka Saham saya ni. Okey, satu soalan saya nak tanya beliau ni. Masa baru-baru jadi full time trader tu, biasalah kebiasaan dia, apa masalah sebenarnya bila nak jadi full time trader masa baru lagi? Okey. Ni saya bercakap dasar pengalaman saya lah. Saya tak cakap saya hebat, saya cuma orang biasa-biasa je, cuma share apa pengalaman saya menjadi full time trader lah kan. Okey. So bagi saya mula-mula apa yang kesilapan, walaupun saya pada masa itu dah 4 tahun menjadi full time trader, tapi kemungkinan satu kesilapan saya tak tetapkan objektif saya. Saya nak jadi scalper ke, saya nak jadi intraday ke, saya nak jadi swinger ke. Sebab kat situ, sebab cara, kalau kita dah tetap objektif kita kena jadi apa, so cara kita analyse pun sebenarnya berdasarkan objektif kita nak jadi apa kan. Kalau kita tak set objektif kita, so maknanya secara automatik analisa yang kita buat tu kemungkinan tak berapa tepat. Oh, maknanya tak fokus lah. Kita masalah pertama dulu masa jadi full time trader tu tak fokus, tak kenal diri. Tak mengenal diri, bukan tak kenal diri lah, tak mengenal diri. Tak tahu nak jadi scalper ke, nak jadi intraday player ke, nak jadi swing ke. Sebab kenapa kita perlu mengenal diri kita dulu sebelum kita start untuk melakukan trade sebagai bisnes ni. Sebab kalau kita jadi intraday player dan jadi scalper, kedua-dua analisa tu biasanya ada sedikit perbezaan dalam menganalisa saham tersebut kan. Okey, tadi kita dah tahu masa mula-mula dulu sebagai full time trader memang menjadi masalah untuk menetapkan objektif, nak mengenal diri. Jangan lupa diri lah ya bang, tak ada lupa diri Okey, nak mengenal diri, kita nak mengenal siapa kita sebenarnya dalam bidang ni. Okey, bila dah kenal diri, bila dah ada objektif, dah lama sikit, apa pula masalah yang selalu kita sering kita lakukan, kesilapan yang kita lakukan bila dalam trade kita tu as a business ni? Biasanya yang kesilapan yang saya telah buat lah, tu saya sebenarnya saya tak follow saya punya objektif yang saya set sendiri. Maknanya saya lebih beremosi daripada menganalisa saham tu sendiri kan. So maknanya orang kata lebih mengejarkan harga dari segi daripada nak buat analisa dan baru kita buat keputusan kan. So maksudnya dekat sini you punya mind bercelaru lah. Objektif dah ada. Objektif tu dah ada. Tak fokus pada objektif dan selalu lari daripada objektif bila kita trade lah. Trading plan tu lah, kita ikut trading plan tu lah. Sebab apa? Sebab mengejar harga. Tapi memang betul lah kalau kita main saham kita kena kejar harga lah bang. Kalau tak kejar harga macam mana bang? Memang betul. Tapi kita beli dulu baru kita analisa. So itu saya tu kesilapan saya lah. Kadang-kadang kita dalam grup ni kita dengar orang ni, orang ni kompang, beli yang ni, beli ni. Kita tengok tanpa analisa kita terus beli. Maknanya kita terpengaruh dengan media sosial ataupun market noise lah. Maknanya ada kawan-kawan Telegram sana, Telegram sini, I told you apa benda semua about this one, kita terpengaruh benda tu. Ya betul. Sebab kita beli dulu baru buat analisa. Biasa benda tu berlaku dalam kesilapan sebagai trader lah yang selalu kita alami semua. Jadi untuk mengatasi masalah tu apa yang kami buat? Biasanya tutup laptop. Biasanya Beli handphone je.
Biasanya saya kalau macam tu biasanya saya bila kita dah beremosi macam tu, kita kena bertenang lah. Kalau boleh kita tutup laptop, saya selalu keluar ke minum sekejap ke apa kan. Baru kita start fokus balik lah. Sebab benda-benda ni apa yang saya tahu, first analisa untuk counter tu adalah teramat penting. Sebab saya banyak kali berlaku bila saya beli je price jatuh. Beli je price jatuh. Sebelum membuat analisa lah, maknanya beli dulu. Ya, beli dulu. Kita assume that bila kita tengok chart tu, kita assume benda tu naik kan. Kita tengok indikator, kita assume benda tu akan naik. Tapi sebenarnya analisa adalah penting lah bagi saya. Biasanya benda ni berlaku pukul apa? Pukul 9 minit, market tengah pagi-pagi, tengah tiba-tiba ada volume, kita nak terus kejar kan. Kita nak terus beli counter tu. Sebenarnya kita bukan apa, kita takut ketinggalan. Betul tak? Kita takut kita tertinggal, tak dapat gain macam orang lain. Betul. Sebab tu kita beli dulu. Betul. Kita beli tanpa sebab sebenarnya kan. Kita beli tanpa sebab kita senangnya sebab kita takut nak ketinggalan bas. Nah, sebenarnya dalam market ni kita tak boleh nak macam tu. Kan, kita kena buat kajian. Takkan ada istilah tertinggal sebenarnya. Sebab harga sekarang katalah RM1, kita takut dia jadi RM1 Bang, kalau kita RM1 pun maybe dia akan jadi RM40 juga kan lepas ni kan. Jadi kita jangan gelojoh lah. Sebab tu saya selalu cakap #sabar orang muda. Kan, #sabar orang muda itu kena amalkan. Sebab benda ni memang selalu berlaku pada trader, terutama pada full time trader. Kita takut tertinggal, takut tak dapat gain macam kawan-kawan lain dapat gain. Jadi kita beli dulu, analisa kemudian. Itu yang selalu keluar macam mana, buy now, cry later. Okey, tadi kita dah tahu sedikit lebih kurang berkenaan dengan kesilapan yang sering kita lakukan. Kita agak gelojoh, kita beli saham tanpa membuat kajian terlebih dahulu, kita mengejar harga tanpa usul peksa. Okey, bagaimana pula cara Cik Amir membuat pemilihan stok? Sebagai intraday player, macam mana agaknya pemilihan stok you, ataupun sebagai midterm, bagaimana pula cara Amir buat pemilihan stok harian lah untuk di-trade kan? Biasanya kalau untuk jadi intraday ataupun short term, sebab saya kadang-kadang saya ni saya rasa saya boleh katakan saya ni scalper lah. Kan, saya ambil untung yang kecil, tapi saya berulang-ulang kan. So saya pentingkan momentum stock. Kan, keuntungan itu kalau bila momentum stock ni, itu keuntungan profit taking tu bergantung kepada dia punya berapa kelab kita buat transaction kan. Bagi untuk long term tu biasanya saya akan ambil 10% lah untuk profit daripada modal saya lah biasanya, dan 3% untuk loss. So maknanya 3% tu daripada modal saya juga. Okey, maknanya kat sini ada berbagai kriteria lah sebelum Cik Amir buat trade. Kalau Cik Amir untuk jadikan dia sebagai trade as a scalper ataupun intraday player, maksudnya di sini Cik Amir akan memilih stok yang sedang ada momentum. Sedang ada momentum, dan itulah waktunya kita nak beli dia sebagai intraday player. Sebab saya perlu ingatkan, sebagai momentum trader, apa yang you nak bukan harga yang murah. Sebab kebanyakan trader dia nak beli pada harga yang murah. Kan, dia beli harga yang murah, benda tu dah tengah jatuh, akan lagi murah. Sebagai intraday player, sebagai scalper, kita nak momentum. Walaupun harga tu agak mahal, tapi dia sedang ada momentum, that time kita kena buy. Sebab scalper dan intraday player ni, dia punya bid dia ataupun dia punya persen dia, keuntungan dia memang tidak sebesar kalau dibandingkan sebagai midterm ataupun swing player. Tapi sebabkan si scalper ni dengan intraday player ni, dia lebih kepada frequent dia lah, dia lebih in out, kekerapan dia untuk in out kan. Okey, yang tu kita dah faham lah, Cik Amir pun dah faham benda ni kan, selalu melakukannya. Okey, last, sebagai seorang yang menjadikan trade saham sebagai satu perniagaan, satu punca sumber rezeki, apa nasihat Cik Amir pada mereka yang nak jadikan trade ni sebagai satu
bisnes dia. Okey. Nasihat ni dia berdasar pada pengalaman saya lah, ya. Pengalaman setiap orang lain-lain. Cuma apa yang boleh saya mungkin sebagai panduan pada diri saya dan kawan-kawan, itu mula-mula kita kena ada ilmu lah. Okey. Ya, dengan saya join kelas China dan Contrarian yang dianjurkan oleh Cik Nazar, saya rasa ianya memberi kesan kepada analisa saya lah, ya. Saya rasa dia bersesuaian dengan objektif saya dengan teknik yang diajar oleh Cik Nazar, ya. Nombor dua, emosi. Kita kena kontrol emosi kita. Okey. Objektif kita punya emosi dengan objektif kita kena selari. Kalau kita punya emosi dengan objektif kita tak sama, benda tu akan akan bercelaru lah, akan jam lah orang kata. Lepas tu satu lagi, start dengan amount yang kecil lah. Jangan terus masuk. Walaupun kita ada, contohnya kita ada 100,000, kita terus melabur 100,000. Itu saya rasa itu bukan seorang trader yang orang kata bukan trader yang kurang cerdik. So maknanya sepatutnya dia kena set half daripada itu pelaburan, half untuk dia punya backup lah. Satu lagi, jangan takut nak cut loss. Saya punya masalah is dulu saya takut nak cut loss. Walaupun kita dah buat channel, tapi kita assume benda ni akan naik, benda ni akan naik. So you pula yang buat channel, you pula yang buat putusan bagi pihak syarikat tu, benda tu akan naik kan. Padahal itu jangan takut cut loss. Bila kita cut loss, maknanya kita reduce the risk. Kalau kita takut nak cut loss, kita akan maximizekan the risk. Itu je. Money management lah. Money management. Okey, itu tadi sedikit tentang bagaimana perjalanan Encik Amir sebagai full time trader. Sebenarnya saham merupakan satu bisnes kalau pandai kita membuatnya atau pandai kita memperolahkan dia. Cuma apa yang penting, sebelum memulakan sesuatu, sekali lagi saya cakap, kita perlukan ilmu. Dalam saham ni bukan nak tengok sijil, dia tengok sijil, dia belajar tinggi mana pun, dia tak belajar pun, dia tak ada nak tengok benda tu. Tapi pertama dia perlu ada ilmu dan dia perlu kontrol emosi bila trade. Kontrol emosi bila trade. Bila kena cut loss, kita tetap lakukan cut loss. Sebab kalau kita tak nak buat cut loss, kemungkinan besar kita tak akan lama dalam market sebenarnya. Sebab market ni bukan apa yang kita nak. Kita kena follow flow market, kena ikut aliran air dalam market. Kalau kita tak ikut aliran air dalam market, kemungkinan besar kita akan stuck. Bila kita stuck, agak sangat-sangat sayang sebab kita telah terlepas satu peluang dalam mencari sumber pendapatan ekonomi kita. Yang penting, jaga cut loss, dan jaga cut loss. Okey, kita jumpa lagi dalam cerita-cerita kita selanjutnya. Lepas ni insyaAllah kita akan cuba dapatkan super trader pula untuk kita interview dia. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni benda ni jalan ke tak jalan ni? Jalan dah tu. Tak Tu meter kau. Ilah ya Allah, aku cari kat sini.